Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera diucapkan kepada semua yang mengikuti Bu Sejen dan juga podcast terpaling baca sehingga ke hari ini. Perkenalkan aku Pak Di. Dan aku Wan dan anda sedang menyaksikan podcast terpaling baca secara langsung ni. Betul okay, secara langsung. Okay. Di okay. KL Podcast 2025. Actually kita ingatkan dalam lima orang tadi. Oh tu lah. <laughs> dan apa, <laughs> energi kita kalau macam seorang pun yang main kami yes. akan perform all out. Dan kalau full house pun sama juga semangat ada, insyaAllah. Ya. Yeah. Yes. yes kita teruskan. So kalau siapa siapa nak cari buku saja ataupun nak cari podcast Terpaling baca boleh cari dekat Spotify, boleh cari dekat YouTube, semua media sosial yang yang apa ada TikTok ke FB dan sebagainya. Insyaallah mudah-mudahan ada manfaat. Yes dan untuk anda yang ingin mengikuti podcast kami secara audio, boleh ikuti yeah. kami di boleh ikuti kami di Spotify dan juga Audio, audio Plus. Plus. Yes. Okay. So guys, untuk pengetahuan semua di sebenarnya kita pernah datang ke KL Podfest 2024 ni. Betul, betul. Yes. Yo. Ketika tu kami hadir sebagai uh, salah seorang peserta dan kami adalah finalist untuk satu program yang kita panggil sebagai Pitch Your Pilot yang mana kita diadili oleh ketika tu KJ, Syaril, Syaril dan juga Syahil Syaril. Tudin daripada Audio Plus. Yeah. So ni. Dan daripada pertandingan tu, Alhamdulillah tahun ni datang ke sini untuk KL Podcast 2025 sebagai uh, podcast yang ada yang dah ada 47 episod. Membawakan berkenaan dengan buku, insyaAllah. Yes, Alhamdulillah. Um, sebelum kita nak masuk ke show kita, just nak beritahu yang podcast ni akan di-hostkan uh, dalam bahasa Melayu Utara. Ya, yeah, betul. <laughs> Jadi, yeah, so... no, shout out to our friend, non-Malay speakers, our friend here, Rio. Ya, yeah, Rio. Yeah. <laughs> so, Good luck for translating uh, using AI <laughs> and uh, get AI to translate using, uh, uh, and get uh, AI to translate. Ya. Yeah. Uh, daripada utara. Selangit. Ya, ya. You need some on uh, northern AI version, I guess. <laughs> Then okay. finally, okey, uh, this squad on a serious note, uh, yeah. walaupun kita seronok macam mana pun jangan lupakan satu perjuangan yang sedang berlaku sekarang. Um beberapa kapal, 40 to 50 kapal yang sedang bergerak ke Gaza sekarang untuk kita sama-sama fikirkan dan doakan berkenaan dengan Gaza. Yang tu penting untuk kita address kat sini insyaAllah. Betul. Right. Uh, kita nak ingatkan bahawa perjalanan tu dikatakan hari ni dah masuk hari ketiga. Ya yeah, uh, betul ni. Third day uh, dan uh, mereka semua sedang menuju ke uh, Greece kalau tak salah aku. Dan uh, insyaAllah oh, kita kat sini kita doakan setakat mana yang kita mampu. Kita buat apa yang kita mampu which is kita we as a Muslim kita punya kekuatan adalah doa lah. Itu sahaja yang kita mampu dan kita harapkan supaya urusan mereka sepanjang Pemudah. ke sana dipermudahkan dan supaya misi utama iaitu yeah. melepaskan kepungan yeah. uh, puak tersebut uh. insyaallah kita sama-sama doakan okay. dia yeah. insyaallah yes um baik untuk anda yang tak kenal mungkin ini first time dengar podcast terpaling baca yeah. basically siapa kita sebenarnya boleh <laughs> masuk ke dua orang manusia utara yang bercakap utara dekat dalam podcast dan bercakap berkenaan dengan buku. Kami sangat-sangat passionate berkenaan dengan buku sebab uh, nak cari komuniti yang membaca tu dah sikit dan kemudiannya komuniti yang membaca tu pula dia kritis, dia nak fikir dan dia nak bukan sekadar me mempercayai apa yang disebutkan oleh penulis dekat dalam buku tapi dia boleh fikir dan juga dia boleh kritik balik apa yang dia baca tu. Yang tu benda yang kami cuba nak sampaikan dengan podcast kami insya-Allah. Betul. Dan hari ni kami memilih tajuk yang pada asalnya mungkin untuk anda yang biasa dengan podcast paling baca biasanya kami akan em um, mempodkaskan sesebuah buku tu. Kita akan bincang, kita akan go deep bincang pasal buku tersebut. Kita akan bedah bukulah dalam bahasa yang paling mudah untuk faham. Tapi kami decide untuk you no know, let's Jangan syok sendiri, masuk ke dalam perbincangan buku, hari ni kita akan bincang sikit sebanyak Berkenaan dengan netizen Malaysia ni Ya betul, tajuk full dia adalah hati-hati dengan netizen Malaysia Okay Netizen ni kan, dia termasuk dengan kami sekali lah, so we are not finger pointing actually yes. uh, kira macam kami kata netizen tu, termasuk dengan dia kami sekali dan kenapa bahaya tu satgi kita akan cuba rungkaikan sikit sebanyak insyaallah. Yes, kenapa kami memilih tajuk tu sebab kita rasa tu antara tajuk ada relevan ni. Ya, untuk betul kita sebab dekat dengan semua orang. Sebab audiens mungkin bukan baca buku dan mungkin audiens dia mendengar isu-isu tertentu saja tapi mereka kena tahu juga isu ni. Dan yes. kita pun nak kena sedar juga yang kita sebahagian daripada apa yang kita sedang perkatakan insyaallah. Yes, mungkin kita boleh masuk ke ya. uh, bab yang pertama kenapa Uh, bila kita nak bincang pasal netizen ni, yang pertama adalah kita nak first kita nak kenal pasti dulu. Kat mana sebenarnya kekuatan netizen di Malaysia ni dia? Okay, aku akan kata storytelling. Story okay. Storytelling, storytelling. Okay. Tapi masalah dengan storytelling tu dia ada sentimen. Dan okay, satu benda lah sebelum kita masuk ke dalam lagi berkenaan dengan strength atau weakness apa uh, netizen kita. Kena faham dia ada satu benda yang saya sebutkan sebagai paradoxical relationship uh, between figure dan juga followers. Contohnya lah orang tu dia nak menega apa benda dia, dia nak dia, dia nak menega minyak wangi ke dia nak menega apa benda pun dia akan uh, diri dia dia akan tunjukkan dia akan tunjuk kepada orang ramai netizen dia ni satu figure. Okey. Tapi of course lah dia tak boleh nak berdiri saja. Figure tu dia kena ada follower dia. Okey. Cuma sekarang ni satu benda yang aku sebutkan sebagai paradoxical, paradoxical relationship tu adalah mula-mula dia bina follower. Follower dia banyak. Follower dia ramai lah wah, wah, semua lepas daripada tu kalau figure tu tak konsisten Dia punya follower dia akan tekan dia balik Akan ada tendensi hmm. untuk buat hmm. figure tu hmm. ikut apa yang follower tu cakap Okay so, ha. Ha, so maksudnya uh, netizen yang ramai tadi tu yes. mampu tekan for Figura, ha, figura tu, figura tu okay dan benda ni dia ada pro dan con Dia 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 ada apa kebaikan lah dan dia ada keburukan dan lah. ni pendapat aku Selaw pribadi feel free to disagree no problem yang pertama, pros dia, aku aku, aku akan cakap uh, dari sudut humanity cost kita berkenaan dengan Gaza tadi. Okay. Okay. Contoh, satu brand, dia buat mai, dia akan ketengahkan diri dia sebagai figura lah. Yes. Brand. Yes. Tapi, bila dia build follower dia dan kemudiannya dia buat sesuatu benda yang non-human ataupun kita kata menzalimi satu bangsa kemanusiaan, <coughs> consumer boleh tekan dia balik. Yes. Consumer boleh tekan dia balik, dan apa yang berlaku sekarang dalam apa BDS movement. Benda tu exactly apa yang, apa yang berlaku, kita boleh tekan balik brand-brand tu dan kita boleh boycott depa dan sebenarnya proven boycott works. Worldwide yeah. Okay. memang boycott works. Jadi itu satu kekuatan storytelling, sentiment okay. dekat dalam uh, netizen Malaysia. Okay. Tapi bila mai ke cons tu, uh, sorry lah aku mai character sebagai pharmacist. Yeah. Okay. Aku akan kata konsep uh, dia tu adalah contohnya ini just hypothetical, hypothetical dia contohnya dia golongan anti vaksin Misalannya, just just untuk untuk apa contoh. Kalau satu figura dia putri diri dia sebagai orang yang pro dengan anti-vax, okey. Kemudiannya keluar satu satu kajian, kajian dekat dalam uh, bulan 7 2025, bagitau kata COVID-19 punya vaksin ni okey. Dia punya side effect dia memang less. Dia punya sample size dia pun sejuta lebih. Okey adakah figura tu berani nak tukar balik dia punya pendapat dia? Okay. Sebab dia akan sound macam, eh dia ni dah provex. Yes, yes, yes. This is hypothetical of course. Yeah. Jadi benda tu lah, uh, dia akan memaksa figura tu untuk fikir, alamak, sekejap lagi kalau macam aku kata aku ni provex, aku nak jual barang, orang tak nak beli lah Yes. Uh, so, apa, hopefully you guys get the point yang yang uh, yang apa saya cuba cakap ni, paradoxical relationship tu memang wujud. Yes. Uh. Faham. Anda nak tambah? Aku okey untuk aku aku okay dengan poin tu. Okay. Sebab kena ingat kita ada masa yang sangat, yeah, eh, sangat, <laughs> sangat sangat limited. Sangat limited. Ya. Yeah. Eh, so aku nak masuk ke poin aku untuk aku aku rasa kekuatan netizen sekarang di Malaysia adalah kita kita mampu beri satu tekanan moral yang kuat kepada satu-satu institusi ataupun satu-satu golongan pemimpin. Okay. Itu kekuatan okay. yang netizen di Malaysia ada. Hang bayangkan dengan satu tweet, dengan satu post dan sekarang ni, aku rasa semua orang kenal kot, you know, Caprice. Semua yes, orang yes, dah yes. mula melalui dia untuk report dan sebagainya. I mean, kita tak petikai kesahihan orang report tu. Tapi apa yang kita nak tunjuk adalah, apabila satu-satu benda tu, apabila netizen mula bersatu. Ya, yeah, betul. Mula bersatu dan mula buat tekanan, dia akan ada impact. Dan aku nak puji Malaysian sebab we did it right way okay in right way. Kita tahu apa yang berlaku di negara jiran, kita tahu apa yang berlaku negara yang lebih jauh sikit. Yeah, okay. okay. Kita tahu apa yang berlaku di sana sangat teruk macam mana cara mereka menentang pemimpin mereka I mean kita tak kita tak tahu apa yang berlaku dari sudut betul salah tu. Yeah, yeah. Tapi apa yang kita nak tunjuk adalah Malaysian we did it in a right way which aku rasa kita patut dapat pujian sebab itu kekuatan kita. Kita non lah nak cakap. Yes. Okay. Ya yeah, kita lately kita boleh berhimpun Ya. Betul. Yes, dan kita ber, berjaya untuk himpun secara aman untuk buat tekanan atau sebagainya. I mean, naratif yang dibawa oleh himpunan tu bagus jelah. Satu ya, itu, ya. itu itu another story Tapi apa yang dibuat itu usaha itu dibuat dengan aman, tak berlaku pertumpahan darah. Oh, yes, okay. itu satu benda yang kuasa kita patut banggakan Cuma sekali lagi untuk aku dia tetap ada uh, pro and cons. Okey, okay. tadi kalau tadi pro dia adalah adik. tapi cons dia adalah, masalah dia adalah Berbalik kepada kesahihan uh... apa yang diperjuangkan tu. Guys, kita tengok sendiri apa yang berlaku dalam satu aku rasa semua orang familiar dengan apa yang berlaku dengan kes Zara. Ya, yeah, okay, I mean kita kita tak kat sini bukan untuk menilai nak bagi ulasan. Yes. Tapi kita boleh tengok sendiri macam mana kes Zara ni yang pada asalnya okey we we did in the right way. Kita berjaya push supaya i mean ada satu usaha untuk push, supaya ada kesesatan dan sebagainya okay, yeah. fine satu tapi bila sesatan dah berlaku bila ada ulasan daripada pakar-pakar rupanya dekat komen ramai lagi pakar ah oh, pala tau pala tau tu kira lagi terror daripada pakar tu <laughs> Yes dan, dan dekat sinilah yang, yang tadi kita cakap yes naratif tadi yes dia, dia jadi toksik gila kalau macam tak ikut dengan naratif netizen okey aku tibai eh. tak kira hang pakar ke apa Yes. Dan ini yang jadi masalah. Bila kita dah kita dah diberi ruang, kita dah buat dengan baik dah. Bila kita tekan pada awal tadi. Tapi bila kita, bila dah masuk ke prosedur, masuk kepada uh, apa ni pelaksanaan, yes. kita mula masuk campur juga tanpa kita tahu yang sebenarnya kita ada batas-batas yang kita tak boleh masuk. Contohnya dalam bidang yang bukan kita mampu buat lah. Yes, betul. Dan ini dekat sini lahir keyboard warrior lahir semua segala warrior yang ada dekat bahagian komen tu dan kita boleh tengok kalau naratif kalau keputusan mahkamah tak mengikut naratif yang masyarakat dah set dia mula jadi masalah dia. Yes, betul. So aku nak top up daripada apa yang ajak cakap tu. Aku okay. nak quote daripada satu buku okay. yang untuk aku secara peribadi buku ni sangat sesuai dengan tajuk kita iaitu apa bahaya apa hati-hati uh, dengan netizen Malaysia. Ah ha, terpaling baca kan? Ya, terpaling baca kan. Ah ha, terpaling baca kan. Okey. Uh, boleh tengok dekat dalam buku pengikut yang merosakkan dalam muka surat 42 Sebab sekarang ni kita kena imbangi antara Prinsipal oriented ataupun isu oriented Yes Jadi disebutkan oleh penulis dekat sini Dia kata isu itu datang dan pergi Yang panas dan hangat seketika cuma Lalu sejuklah ia dimakan hari Sungguh malang mereka yang gemar menari bersama isu Diulas tanpa ilmu Lalu hilang pertimbangan dosa pahala Tanpa disedari Dia sebut macam tu maksudnya Jangan ada tendensi untuk ikut sangat-sangat vibe ke sebab apa sebab kita tak tahu vibe tu dia dia bawa kepada benda betul ataupun benda salah unless memang kita kena buat due diligence kena kaji dulu okay. dan at least tanyalah kepada orang yang pakar dekat dalam bidang tu hmm. setidak-tidaknya yang tu kalau kita nak sentuh berkenaan dengan principle oriented versus issue oriented untuk um bila aku dah cakap pasal keyboard warrior tadi ni Okay. Okay. ini satu benda yang kita kena bincang juga Um, ada satu masalah yang aku rasa Perlu untuk kita bawa kat sini Bila kita klaim diri kita sebagai terpaling baca yes. Ya itu Masalah dengan um, Sekelompok manusia Yang dia banyak membaca oh, Tapi okay. dia kurang bertindak Dengan orang yang banyak bertindak Tapi kurang membaca yes. Ini ada satu Pertembungan golongan yang Boleh kita bincang kat sini dia. Dua ekstrim Kenapa orang cakap ada ekstrim? Dua ekstrim sebab Satu bagi aku lah kedua-dua side ni siapa-siapa yang familiar dengan apa apa kita sebut sebagai bell shape curve siapa-siapa yang belajar emad kan contohlah kan apa millinger sekarang kat sini kita akan tahu dalam bell shape curve tu dia ada dua ekstrem okey jadi satu aku sebut dia benar dia depa dua-dua ni hmm. uh, dua ekstrem satu dia kira nak baca buku je okay. segala benda tu dia dia ingat dia baca buku tu cukup dan dia delusional tapi lagi satu pula, hmm. dia memang tak mahu baca buku langsung. Sebab okay. dia rasa macam dia apa benda yang dia buat on the ground tu dah cukup. Okay. okay. Bagi aku, dua-dua ni tak boleh nak duduk nak duduk macam ni. Tak boleh kekal. Okay. Dia kena combine. Dia kena combine. Maksudnya, hang baca pun hang baca. Hmm. Hang okay. turun on the ground pun hang kena, kena turun juga. Okay. Ha. Um, Ideally macam tu lah. Untuk, okay. No. The problem is, sekarang ni bila hang tak okay dengan masalah ni. The point is, kenapa? Sebab What's the problem untuk orang yang dia memang nak baca saja dan dia tak mau turun on the ground? Hang akan jadi kosong lah. Dah lah hang delusional. Hang duduk dalam dunia hang. Tu hang ingat hang saja betul. Eh. Okay. Dan bila hang turun on the ground tu hang akan sedar. Hang akan sedar tu okay. Benda ni bukan dalam buku ni. Eh. Aku rasa kita semua ada ada, ada pengalaman. Waktu belajar, belajar macam lain. Bila turun pergi kerja, okay. bila turun praktikal semua kita fikir oh ini bu, benda ni tak ada kat dalam buku. Okay. So benda tu perlu diimbangkan supaya dia tak, dia macam nak kata, Baca buku sepatutnya kita nak ubah sesuatu tu kepada yang lebih baik. Okey, faham. Okey. So bila nak ubah tu dia kena ada tindakan. Hmm. Tapi kalau hang sekadar baca buku terperangkap dekat dalam helaian-helaian kertas kata ni, hmm. hang tak boleh nak ubah apa-apa. Ya, yeah, sama juga untuk orang yang dia hanya ber, banyak bertindak tapi dia tak baca buku. Ha. Huh. Kenapa kita kata dia akan ada problem adalah sebab mungkin dia tak tahu apa alat yang lebih baik apa cara ataupun method yang lebih baik yeah. yang mungkin pernah ditulis dalam mana-mana buku yeah. okay. untuk dia execute plan dia dengan lebih baik. Ya okay. yeah, sebab um guys kita bila kami guna perkataan terpaling baca bukan kami nak brag untuk bagi tahu semua orang terpaling baca. Saya ada cerita kenapa? Mungkin you all ada yang tahu ada yang tak tahu yang pernah mengikuti kami mungkin tahu kenapa kami guna perkataan terpaling baca tu sendiri. Tapi apa yang kita nak bagi tahu adalah um apabila kita dah um membaca ataupun kita dah nak buat sesuatu kita nak execute sesuatu yes. pembacaan tu penting untuk kita mengimbangkan untuk kita tahu uh, sebenarnya apa yang kita tengah buat ni sekarang adalah betul satu ataupun kita tengah buat dengan berkesan ke tak sebab itu pun penting we kiranya muhasabah tu penting nak kena yes. nak kena buat sebab apa kalau kita hanya buat ni di, dia akan ada jadi masalah sebab kita tak mau masuk ke zone shock sendiri tu ha ah, betul yes itu pun satu masalah hal baik okey Ni uh, pada aku ini antara satu buku yang aku rasa memang patut baca juga. Okey, ni bukan buku yang kami jual tapi uh, buku seni berfikir yang hilang tulisan Ustaz Hasrizal Abdul Jamil ni aku rasa ini satu aku rasa dia adalah satu karya yang sangat baik tadi. Masridlah. Yes, ini antara masridlah. Kenapa? Buku ni adalah satu buku yang akan uh, actually dia satu buku uh, dia um, Ustaz Azrizal dia uh, membedah karya uh, Sheikh uh, so, Al Yusuf Al-Qaradawi Taqafah al-diniah uh, Al uh, sorry uh, daiyah daiyah da okey yes so dia bagi tahu ilmu-ilmu yang perlu dipelajari basically buku tu bercerita pasal ilmu-ilmu uh, yang dipelajari oleh seorang pendakwah tapi bila kita baca buku ni guys kita akhirnya sedang yang ilmu-ilmu yang digariskan oleh Syekh Yusuf Al qarawi bukan sepatutnya hanya dipelajari oleh pendakwah, tapi harus dipelajari oleh setiap satu Semua daripada kita. Berita. Yes. Kenapa kita kata macam tu? Enam ilmu yang digariskan tu adalah yang pertama ilmu agama, ilmu sejarah, ilmu sastra dan bahasa, ilmu kemanusiaan, ilmu sains, ilmu hal ehwal semasa. Ini adalah enam ilmu yang kita percaya. Masa kami bedah buku ni, kami percaya yang It shouldn't stop within the pendakwah saja. Oh. Kita oh, tahu apa, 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 yang apa, apa, orang apa. awam perlu untuk ada ilmu ni juga. Sebab apa? Baru kita akan jadi netizen yang kuat tadi. Yeah. Kita akan jadi netizen yang lebih baik tadi. Masalah dengan kita adalah kalau kita abaikan salah satu pada ilmu ni. Sebenarnya ilmu yang enam-enam yang digariskan tu, bukanlah suruh kita jadi alim lah ilmu tu. Oh, at least tahu sikit-sikit. Yes, at least tahu sikit-sikit. At least kita, bila ada satu ilmu, contoh ilmu sejarah yang disebut dalam ni. Bila satu-satu ilmu sejarah main kat kita, kita tahu macam, oh okay, sad. Ini adakah contoh ilmu sejarah yang kalau Islam, kita tahu yang kita akan bertembung dengan isu-isu Israeliat. Ya, yeah, yeah okay. Now next, macam mana kita nak react dengan um, uh, Israeliat punya sumber? Kita sebut dalam buku ni. Disebut dalam buku ni. Sebab kita tahu kita akan bertembung dengan benda-benda macam ni bila kita dengar cerita-cerita berkenaan dengan sejarah yang melibatkan Islam ni. So, aku nak petik sikit sebelum kita habis. Um, disebut dalam muka surat terakhir actually, uh, dia cerita dalam bab uh, ilmu hal ehwal semasa, ambil tahulah berita dan isu-isu semasa, supaya kita tahu kita sedang hidup dalam dunia yang bagaimana coraknya. Pengetahuan inilah yang akan menjadi bekalan ilmu bagi seorang pendakwah Islam menentukan strategi dan pendekatan bagi relung-relung dakwah yang diceburinya. Memula dari sini, kurangkanlah menyalahkan takdir dan ujian Tuhan sebagai punca kegagalan dakwah kita. No. Dakwah, perkataan yang besar dan dia bukan tanggungjawab pendakwah saja ni. Betul. Betul. Tanggungjawab setiap satu daripada kita, each of us. So, sebab tu dia beritahu pasal ilmu semasa. Bayangkan, kita sebagai netizen, kita banyak akan membaca dan kita tahu macam mana nak react dengan ilmu yang sampai kepada kita. Aku rasa apa yang cakap tu tak cukup. So kita akan sambung insyaAllah dalam sesi recording kita yang selepas ni. Kita kan sebenarnya kita akan sambung nanti dekat yeah. studio lah. Yeah. sebab kita ada masa kan yang yeah. sangat limited. Sangat-sangat limited. Okay. So. Untuk anda yang semua ada kat sini, jangan lupa ikuti kami di Facebook, Instagram, X, TikTok dan juga YouTube. Boleh cari book sejen. Uh, boleh ikuti kami secara audio di uh, Spotify dan juga Audio Plus. Di, aku rasa semua orang kena dengar kami sebab apa? Ini adalah satu-satunya podcast yang kami konsisten bercakap berkenaan dengan buku And aku rasa uniknya sebab kita bercakap dengan Lorak Utara. Ya betul. Dan Itul. mungkin Itul. apa tak dengar kot Lorak Utara dalam podcast lain yang Itul. bincang pasal buku Yang merepek banyaklah juga. Di, aku ah. rasa kenapa di? Orang kena dengar kita di? Simple sebab KS is too mainstream. <laughs> Dah itu, itu. <laughs> With that uh, Ingat buku Ingat podcast terpaling baca Ingat buku sejen Analyze, Analyze Scrutinize, scrutinize criticize. criticize Assalamualaikum Analyze Scrutinize Criticize